warahmatullahi taala wabarakatuh. Jangan lupa kita selawat ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ah guys. Oh, cuaca hari ni masya-Allah sejuk. Alhamdulillah kita keluar rumah awal eh. Pukul 8:30 kita dah keluar dah. Hari ni destinasi kita, kita nak ke utara. Kita nak pergi rumah Abang Fitri. Ni siapa Amir? Kita nak pergi rumah Abang Fitri dekat Changlun. Tak masuk Thailand lah. Kita nak pergi rumah Abang Fitri. Kita nak ada rumah Abang Fitri, dia ada buat open house sikit jamuan hari raya. So kita pergi sana, kita stay sana. InsyaAllah malam ni kita pergi makan kat Kuala Pulih ke kan. Tengoklah siapa ada hari ni. Dengan cerita ramai ke Mio, Bob, In, lagi siapa, Mona. Ramai lah. Sekejap lagi kita tengok lah siapa yang ada. Siapa yang kari pun kita boleh tengok lah. So itulah, santai-santai hari ni InsyaAllah. Kita RV dekat Vista Point hari ni. Sekejap lagi kita jumpa kat sana. Peserta pertama lah. Peserta pertama dan seterusnya peserta kedua confirm Mio. Tak Mio Afan. Ini lah muka-muka peserta-peserta yang awal-awal. Walah, kita tunggulah. InsyaAllah santai-santai je. Motor nak keluar. Nanti lah tinggal. Tapi saya suruh kereta petrol kan tak ada. Ada? Tak. Hello. Ya, ha. Yang ni lah muka-muka awet pun. Aja je. Buat gempak kan Phuket Bike Week. Orang semua pergi Phuket Bike Week, kita tak pergi kan. Kita pergi ladang buah harum manis kan. Harum manis. Harum manis, lepas tu kita makan apa? Siput. Mio cakap makan siput malam. So motor Mona ni, nanti kita pasang Brembo Mona. Lepas tu kita pakai quick release. Kan? Lepas tu kita tukar skru. Disc pakai besar. Settle Mona, cun. Disc pakai kamut eh. Tapi alang-alang, baik T-Mac. Ya. Alang-alang baik T-Mac terus. Jual beli T-Mac. Saya punya stiker dah tukar. Mana? Hitam. Kita ada peserta yang awal. Bob, tahniah. Anda peserta yang awal. Okay, Bob eh. Mak raya, Mak Yadin. Oh, dia orang Bob. Gila lah. Kan kaleng-kaleng ni. Ini nak full throttle ni. Rider MotoGP yo. Gila lah. Helmet shock, Mak. Andek tu. Tengok rider MotoGP. Awal hari ni, harga tu. Awak mana ada isi minyak ni? Tak apa lah. Tengok helmet dia. Bocor lah. Macam tu lah. Tapi dah tengok tak ada lah. Minyak hitam kena buang lah. Dia dekat, dia macam kecil.
Topak minyak hitam sikit. Ha? Ada topak minyak hitam? Ayah, penuh ni. Yeah. Dia kecil je, dia bukan. Oh, banyak. Minyak tu kena bag, bag tu. Basah lah. Sleep. Sleep tu lah. Ha. Ni okey lah. Atau doa lah jangan ni lah. Itu je lah. Apa lah. Tapi harapnya okey lah sebab memang kecil OIC je pun. So hari ni kita ada X-Mac 3 biji X-Mac. Ni fighter, paling fighter lah. Paling fighter. So sekarang kita seorang lagi lah lambat. Rem, rem paling lambat. Weh, baru lepas cuci motor. Basah. Kombek siap malam. Lepas je. Aku kan lepas kombek, mata meru. Mana kawan yang boleh ambil motor kan? Jarang meru ada. Ada. Ada satu tu je lah. Dekat belakang Bimbang kau. Ah, itu ambil motor, main sikit lah. Maxwell, Auto Tune, buat Unity. Belakang Mesa kau, sama belakang Afim Band tu aku tak minat. Kenapa? Afim Band tu kenapa? Aku masuk kereta tu. Tak cun? Tak. Dua kali masuk. Dah sampai masa. Mampu. Pakai kardo KTM ni lambat nampak. Kalau pakai kardo lain semua awet nampak. Dah mampu dah bunuh. Ah, baju ni? Tak apa. Jagi buat pakai. Aku jagi untuk dipakai. Jom lah pairing. Dekat mana ni? Tekan on dulu, buka dulu. Tunggu-tunggu orang. Okay, ni. Nanti bila dekat tekan, mana tekan? Dah on dulu? Belum. On dulu, on dulu. Semua dekat. Beja, beja, beja. Go Go Power Rangers. Okay, semua dah dekat lah. Dekat lagi. Okay. Satu, dua, tiga. Tekan lama. Bukan tekan sekali. Ah, maaf aku lagi. Maaf aku lagi. Tahu lah ish. Haa. Haa, dah. Jadi purple tu dah. Haa, dah. Apa benda merah? Boleh jadi merah? Dah. Right. Kan? Haa, apa dah? Cepat menurut mereka. Oh. Kami orang lama. Tunggu. Hello, eh tengok. Aku lah, aku tadi. Ha? Ha? Yang aku punya atau kau punya? Dia sedap lah. Macam banyak lah pakai. Yeay, Nenek. Buat pressure and play lah. Aduh. Dah sewa cuma belah minit lah. Ayah, jangan lah rekod aku. Eh, lama tu. Hei, ada buka balik. Kalut. Tak kacau ke? Aku sedap. Ah, bau ya. Ha. Nanti lama-lama ya, dengan, apa dia? Helmet aku tengah dengar lagu nasyid ni. Kamu punya helmet saya berapa RAM? Eh, bantu jalan ni. Cepat, cepat, cepat. Saya doa. Aku kata itu pun. Every tak ada. Every tak ada. Tak ada. Kau kata itu. Eh, masih doa kata hidung lah, kata telinga. Cepat, cepat. Bantu nak berol. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi tahhara lana hadza wa mukrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Bismillah tawakkal ta'ala Allah wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Amin amin ya rabbal alamin. Amin. Sejuk. Yang belum niat musafir. Ah, niat musafir saja. Niat musafir dulu. Siapa siap? Siapa macam dah latilah. Jom. Jom. Mana Sungai Perak ah? Sungai Perak mana ada pub? Kentang. Fai, jalan dulu Fai. Tayar lembik tu. Lori takau weh, lori takau. Ya, bok. Dapat maintain setempat cun lah.
daripada belakang tu. Semua motor fighter-fighter tu. Oh. Oi, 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 laju oi. Oh, gila lah. Oh, bejo. Tabak lah bejo. Motor lori tu. Dia kena bawa bobel, bawa betul. Afan beli beg bobel, Afan. Dia kena pakai beg minum. Beg bobel, bobel. Ah, dia kalau pasal cerita-cerita pompa apa, mesti ada semua jenis. Kena pakai laptop. Ah, Afan kena pakai spek mata Harry Potter lah. Apa dia tiga kita jauh ni? Kenapa ada riben? Jatuh tahta dah. Amir dah jatuh tahta dah. Amir dia jatuh. Woi, aku rekod. Aduh. Aku yang ran naik kamera tanda dekat Amir tu. Apa? Itu pelakon. Apa ke ayah, ayah ran bagi dia? Kerja apa tapi pajak tangga macam mana? Oh, pajak tangga. Ya, ya, ya. Betul, betul, betul. Eh, tak pandai dengan kerja, dia kata tu. Oh, macam nak hujan. Oh, kabut cantik tu. Oh. Masya Allah. Oh, cantik. Kalau kita awet, kalau kita awet sikit, rem tak lambat tadi lagi cantik. Tapi sebabkan rem lambat, kita dah tak ada cantik lah. Oh, aku awet sangat, nanti pinjau sama kamu lah. Aduh. Paling smart.
motor dia paling kemudian, dia paling kacak, resak dia pun. Oh, oh lupa, satu je, dia kena pakai full face. Dia kena pakai full face, ada mata dua biji dekat depan. Udah. Ni apa, motor rosak, motor rosak. Relax. Maaf, potong. Testing, testing.
makan mana? Sini hari tu makan sakit ni perut. Mana nasi lemak dah tu? Apa yang sakit? Ni ah. Tadi ah macam warung kita cari ya. Masuk sikit. Cakap juga ikut. Kat mana warung? Nak warung mana pula? Warung tu. Warung biru. Masuk cakap jerit lagi. Ha. Ikutlah kan. Oh, ni nasi baik ni pendek. Kena masuk kot. Boleh, pelan-pelan. Boleh. Dah ikut rem pula kau cakap berak. Tak, aku bukan nak berak, aku nak berak. Aku tak nak berak kot. Cik, tak duduk. Kalau standard, 1.4. Cik, standard tu. Ya, standard tu. Pak, cerita lah tu betul. Cerita lah. Aku tengah tembak ni. Han cakap kat akak. Han cakap kat akak tu. Kak, dah boleh pakai motor tak ada gear dah kak. Penat naik motor ada gear ni. Helmet tu dah, akak tu dah sepak hang. Wah, hajur dia terus cabut helmet terus tu, tak nak cakap dengan kita tu. Saya ingat helmet shock ke boleh sembang tayar buka helmet. Apa? Kalau nak roti-roti je, baik kat juru tu. Kalau tak roti-roti sungai dua je. Kan dekat juru tu, kan ada lorong keluar, lorong motor tu kan. Dekat tepi tu kan ada kedai ke? Mana ada? Bukit Merah dekat sangat. Bukit Merah motor pun jauh daripada kita kot kan. Bukit Merah. Sungai Dua ke boleh? Sungai Dua lah. Kita makan apa-apa roti ke apa ke lu kan. Kan share tu lah. Share select tu. Share lah. Boleh? Boleh. Okay. Aku ngambak dekat pokok tepi.
Audi je.